gitu. Tu selaku Ketua Penerangan Perak, yeah. Apakah cabaran utama yang Datuk akan tangani khususnya untuk UMNO Perak lah, untuk Presiden Perak? Baik, sebagai Ketua Penerangan UMNO yang baru di negeri Perak, pada saya fokus kita adalah media sosial. Dan fokus ini seharusnya kita tumpukan kepada anak muda. Ya. Walaupun kita tahu undi daripada mereka yang dewasa penting, tetapi harus diingat bahawa setiap hari terdapat puluhan, malahan ratusan ribu pengundi-pengundi baru setiap tahun. Ya. Jadi kita harus fokus pada mereka-mereka yang muda ini, terutamanya daripada pelajar lagi sehinggalah ke yang berumur 20 sehingga ke 30 tahun. Jadi ini merupakan fokus utama yang kita akan bawa di penerangan UMNO Perak ini. So, daripada segi elemen terkejut orang UMNO ni, tiba-tiba kita ni lepas daya tiba-tiba bekerjasama pula dengan PH itu. Adakah masih penerimaan dekat Perak tu macam mana tu? Akan undi ke? Sebenarnya dari segi politik ni, dia berlaku perubahan dengan begitu cepat sekali, ya. Begitu cepat sekali, dan hari ini politik tidak seperti 10 atau 15 tahun yang sudah, ya. Sokongan daripada akar umbi, sokongan daripada pengundi-pengundi berubah daripada masa ke semasa. Jadi kita juga harus berubah. Kita juga perlu bersedia untuk menghadapi apa sahaja kemungkinan yang akan berlaku ataupun yang telah berlaku. Dan kita perlu olah semula perjuangan kita, bukan sahaja perjuangan kita, kita perlu olah bagaimana kita nak melaksanakan apa sahaja mandat yang telah diberikan oleh rakyat kepada kita, melalui apa cara yang terbaik untuk kita memimpin negara ini. Jadi saya faham ada rakan-rakan di bawah sana, rakan-rakan di luar sana yang rasa agak tidak selesa dengan kerajaan perpaduan ini, tetapi harus diingat kita juga sebelum ini tidak selesa juga dengan Perikatan Nasional, ya. Jadi insya-Allah saya rasa sekiranya ruang diberi dengan lebih besar, insya-Allah kita boleh bersama dengan kerajaan perpaduan ini sehingga ke akhir penggal ini. Dan saya percaya kita boleh membawa pembangunan yang lebih baik untuk rakyat Malaysia.